السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم اشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ارزقنا العلم والفحم والعقل والحكمة اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد sama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah atas kurnia ketaatan kebaikan yang Allah berikan kepada kita pada malam ini mudah-mudahan kebaikan yang Allah kurniakan kepada kita pada malam ini di dalam keredaan Allah di dalam kasih sayang Allah. Tuan, tuan yang saya kasih sekalian, sebelum saya teruskan <coughs> program kita pada malam ni, saya ingin bacakan satu syair maulid. Jadi tuan-tuan sempena kita berada dalam bulan Maulid Rasul ini kita baca syair Maulid ini dan selepas tu kita akan susul dengan selawat lebih kurang dalam enam kali dan insya-Allah saya akan teruskan tazkirah ringkas ini bersama tuan-tuan insya-Allah sebab nanti lepas isyak kita akan baca selawat sama-sama jadi mudah-mudahan syair yang kita baca ni syair maulid ini menceritakan tentang siapa Nabi dan tentang apa yang berlaku pada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan tuan-tuan besok bila ditanya kepada kita tentang bagaimanakah kasih kalian kepada Sayyidina Rasul maka kita dapat jawab ya Rasulullah setiap sampainya bulan Maulid bulannya Maulid Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kami sentiasa menyebut-nyebut akan kisahmu ya Rasulullah pada waktu itu mudah-mudahan <coughs> kasih kita itu dapat diterima oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Asubhu badamin talatihi wal lailu دجا وفراته فقال رسولا فدلا وعلا أهدى سبولا لدلالته كنز كرامي مولى النعم هدي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خِدْمَتِهِ سعت الشجر ذا تقى الحجر سقى القمر بِإِشَارَتِهِ جبريل أتى ليلة أسرى ورب دعا لحضرته نلا شرفا. والله عفا اما سلف من امته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفاس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسئه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسيئه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحه ونفاس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحه ونفاس Adadama Wasi'ahu memuaskan ilmu Allah alhamdulillah mudah-mudahan apa yang kita buat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tentulah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa ta'ala Cipta kita Jadikan kita Supaya kita menjadi hamba yang baik Menjadi hamba yang baik pada sisi Allah subhanahu wa ta'ala Kita Dizahirkan di dalam dunia Dalam keadaan yang penuh dengan kebaikan Biarlah kita balik besok Bertemu dengan Allah dalam hal keadaan yang baik. Jasad kita hanya dinilai, dipandang oleh makhluk di sekeliling kita. Tetapi tempat pandangan Allah adalah hati-hati kita semua. Dan tempat pandangan Allah inilah yang selalu dilupakan oleh kita semua. Kebanyakannya kita sibuk dengan tempat pandangan manusia kita kemaskan zahir kita pakaian kita tubuh badan kita lah. tetapi kita tidak kemaskan hati-hati kita nabi nyatakan kepada kita di dalam hadis bukhari dan muslim ala wa innal wa inna fil jasad mudghatan iza salahat salah jasad kullu wa idza fasada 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 al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb nabi pesan kat kita nabi kata ketahuilah bahawa di dalam setiap jasad itu ada seketul daging apabila ia baik kata nabi maka baiklah seluruh jasad Apabila ia rosak Maka rosaklah seluruh jasad Ketahuilah Ia adalah hati Hati ini tuan-tuan Tempat pandangan Tuhan Tempat pandangan Allah Hatilah tempat iman Hatilah tempat makrifah Hatilah tempat kasih Maka jangan rosakkan tempat ini Jika tempat ini rosak maka iman juga rosak bila tempat ini rosak maka kasih juga rosak bila tempat ini rosak maka makrifah kita juga akan rosak bila tempat ini rosak maka akan rosaklah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan jika Allah tak pandang kita tuan-tuan tidak pandang kita dengan pandangan rahmat Nescaya Allah akan pandang kita dengan pandangan kebenciannya Dengan pandangan kemurkaannya Maka jika tempat kita cantik dan elok Maka Allah akan pandang kita dengan pandangan kasih sayangnya Tetapi jika tempat kita Hati kita ini rosak Maka Allah tidak akan memandang kepada hati-hati yang rosak Sebab itu tuan-tuan Al-Quran dan hadis ada menyatakan tentang beberapa sifat-sifat hati yang dipandang oleh Allah. Maka saya pada malam ni saya muhasabah diri saya. Tuan-tuan muhasabah diri tuan-tuan. Supaya kita dapat akan hati-hati ini. Hati yang dipandang oleh Allah. Kita tak mahu tuan-tuan kita tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala kita tidak mahu kita tidak dipedulikan oleh Allah kita tidak mahu kita ini tidak dapat akan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala apa yang disebut oleh Sayyidina Rasul yang pertama kita usahakan untuk mendapat Al-Qalbul Bayda Iaitu hati yang putih Hati yang bersih Sebab itu Saya dan tuan-tuan Berusahalah Untuk kita bersihkan hati kita Kita bersihkan hati kita Daripada segala sifat yang mazmumah Kita minta dengan Allah Supaya Allah cantikkan hati kita dengan sifat yang mahmudah. Allah bersihkan hati kita. Hati yang kotor tak akan dapat memandang akan kebaikan. Hati yang kotor tidak akan dapat dihiasi dengan hiasan yang cantik. Tuan, -tuan sesuatu yang kotor dihiaslah dengan perkara yang cantik. Dia akan nampak kotor juga tetapi perkara yang bersih benda yang bersih walaupun tidak dihias dengan hiasan yang mahal ia akan nampak tetap bersih sebab itu tuan-tuan bila hati kita ini mula kotor kita mula berpaling daripada rahmat Allah maka carilah berusaha lah untuk kita bersihkan hati kita tuan-tuan buanglah dalam hati kita berusahalah kita kikiskan hati kita ni kita basuh dengan zikrullah kita basuh dia dengan taubat kita basuh dia dengan salawat mudah-mudahan hati kita bersinar hati kita bercahaya tuan -tuan. maka bila hati ini bercahaya putih bersih satu hari dia terkena kotoran baju yang putih tuan -tuan, jika terkena benda kotor Kita akan cepat terasa Sebab itu bila hati yang bersih Hati yang putih Bila diri kita ini berbuat kejahatan dan kemaksiatan Ketika itu kita akan cepat rasa bersalah dengan Allah Kita mula cepat rasa menyesal dengan Allah Saya tanya diri saya Tuan-tuan tanya diri tuan-tuan Dalam bulan ini Berapa kalikah kita sujud bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tak mungkin tak buat salah sebulan tuan-tuan. Saya tak mungkin tak buat salah dalam setahun. Tetapi persoalannya berapa kalikah kita sujud kepada Allah kita mengaku kesalahan kita. Kita terasa yang kita ni bersalah dengan Allah. Ya Allah, aku hamba yang banyak buat salah kepada Engkau ya Arhamar Rahim. Jika pandangan mata hati ini tuan-tuan kotor Bagaimana pandangan zahir ini boleh bersih Satu saja tuan-tuan Kalau pandangan mata kita kotor Layakkah mata kita ini tuan-tuan besok Dapat memandang wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pandangan mata yang zahir kita ini kotor tuan-tuan Pandangan mata kita ini Pandangan mata yang selalu melihat akan kejahatan Allah izin tak Untuk kita melihat akan wajah yang bersih itu yaitu wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hati yang kotor layakkah hati ini untuk menerima perkara-perkara yang bersih daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya tuan-tuan, kita berusaha lah untuk mendapat hati yang disebut oleh Allah qulub mutmainnah, hati yang tenang yang Allah nyatakan alladheena amanu wa tasma'una qulubuhum bi dhikrillah. Alaa bi zikrillah tasma' qulub Kita carilah tuan-tuan hati yang sentiasa tenang. Kenapa kita perlu cari hati yang tenang? Kerana orang mukmin ini sentiasa diberikan sakinah oleh Allah. Kenapa tuan-tuan orang mukmin dikurniakan sakinah? Kerana tempat orang mukmin besok adalah di jannah Allah maka sifat ahli syurga ni tenang tuan-tuan. Dan kita sifat di dalam dunia ini menentukan akan kehidupan kita di akhirat. Sebab itu ahli syurga tuan-tuan dia tak gelisah. Dia tak seperti ahli neraka. Ahli neraka tuan-tuan hidup dia sentiasa gelisah hidup dia sentiasa berfikir macam mana nak keluar daripada kesengsaraan dan kesusahan. Tetapi ahli syurga sentiasa tenang dan terus tenang dalam hidup dia. Bagaimana ingin tenang? Allah didik kita dalam al-Quran, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Kita sentiasalah ingat Allah. Tuan-tuan saya dan tuan-tuan kita marilah belajar supaya kita tak lupakan Allah. Janganlah sekali-kali kita melupakan Allah. Selalu saya sendiri pun saya faham dulu tuan-tuan. Berzikir maksudnya dengan lafaz zikir. Tetapi kata ulama hakikat zikir itu adalah mengekalkan ingat Makna zikir itu ingat. Lafaz zikir, lafaz ingat ini bermacam-macam lafaz. Tetapi biarlah kita mengekalkan ingat kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, kadang-kala -kadang kita rasa nak melafazkan zikir itu panjang. Kita nak sebut subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim panjang ya Allah. Kita nak sebut la ilaha illallah panjangnya ya Allah. Kita nak baca selawat Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad panjangnya ya Allah. Sekurang-kurangnya tuan-tuan. Kita ingatlah Allah dengan asma' yang pendek. Yaitu dengan asma Allah. Apa salahnya tuan-tuan? saya dan tuan-tuan pelajar -tuan daripada sekarang sampailah kita nak dimatikan oleh Allah. Kita selalulah sebut ya Allah. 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 Apa pun keadaan kita. Kita naik motor kita sebutlah Ya Allah Kita masuk rumah Kita sebutlah Ya Allah Sambil kita berniaga dan bekerja Mulut kita sentiasa menyebut Ya Allah Ya Allah Ya Allah Tuan-tuan Seorang hamba Yang mulutnya sentiasa memanggil nama Allah Ya Allah Wahai Allah Ya Allah, tuan-tuan, ketika mulut tuan-tuan tak melupakan nama ini, ketika saya dan tuan-tuan sentiasa memanggil-manggil nama ini, pasti ketika kita sedang kesusahan, cepat datangnya pertolongan daripada Allah. Kerana orang yang tidak melupakan Allah, Sekali-kali Allah tidak akan melupakan hamba-Nya. Ketika kita sihat, kita selalu panggil nama Dia. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tatkala kita diuji oleh Allah dalam keadaan yang sakit, kita akan tenang, tuan-tuan. Kenapa? Sebab masa kita sihat, kita tak lupakan Allah. Masa kita sakit Allah akan sembuhkan kita Kerana Yang menyembuhkan penyakit kita adalah Allah Ketika itu sakit dan sehat Kita tak pernah lupa dia Dan jika Ketika kita sakit itu Kita ditakdirkan bertemu dengan Allah Kita akan rasa seronok Untuk bertemu dengan Allah Kenapa tuan-tuan? Kerana Allah lah Kekasih itu Kerana Allah lah Kekasih itu Seseorang yang mengasihi Akan Allah Maka mulutnya Dia tidak akan pernah lengkang Menyebut nama kekasihnya Sebab itu tuan-tuan Kalau kita sayang seseorang Kita sentiasa akan sebut nama seseorang Jika kita sayang Allah kita sayang Allah, kita kasih Allah. Kita sentiasa akan sebut namanya. Kita tak mampu nak sebut nama yang panjang tuan-tuan. Memadalah. Kalau kita sebut dapat sebut nama yang pendek. Mudah-mudahan Allah tidak melupakan kita dalam semua keadaan dan masa. Masa senang kita, masa susah kita, masa lapang kita, masa sempit kita masa sakit kita masa sihat kita Allah tak lupakan kita. Yang ketiga Tuan-tuan iaitu saya dan tuan-tuan berusaha lah mencari hati yang disebut oleh Allah qalbun salim. Hati yang sejahtera. Di dalam tafsir menjelaskan kepada kita Tuan-tuan hati yang sejahtera hati yang tak pernah menyekutukan Allah dalam akidah dalam amalan orang yang kalbun salim ini tuan-tuan <gif> yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran yauma <tuh> la yanfa'u malun banun illa man atallaha biqalbin salim saat besok di yaumul akhirah tidak ada manfaat harta dan anak pinak melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera hati yang tak pernah menduakan Allah cintanya tak pernah menduakan Allah kasihnya tidak pernah menduakan Allah dia melakukan ibadat kerana dia sayangkan Allah dia kasihkan Allah sebab itu tuan-tuan besok di akhirat kita akan selamat kerana kita akan bertemu dengan kekasih kita iaitu Allah Subhanahu wa taala saya selalu bercakap dengan diri saya, tuan-tuan, tentang kasih dan sayang Allah. Saya tak mampu nak balas kasih sayang Allah. Tak tahulah tuan-tuan. Saya tak mampu untuk membalas semua nikmat yang Allah berikan kepada saya daripada saya lahir sehinggalah sekarang. Bagaimana kita nak balas, tuan-tuan? Nikmat Allah ini terlalu banyak. Kita hanya mampu sedaya upaya kita sebagai seorang hamba yang lemah kita nak balas nikmat mata ni saja tuan-tuan kita tak mampu ibadah kita sedikit zikir kita sedikit kita tak mampu untuk berselawat bertahlil saya mengaku tuan-tuan saya tak banyak semayang sunat bukan seperti orang alim yang lain ulama-ulama yang lain kita tak mampu berjaga malam beribadah ratusan rakaat puluhan rakaat kita hanya mampu tidur pada waktu malam. Kita hanya mampu berada di atas katil-katil kita yang empuk, tuan-tuan. Tapi Allah sayang kita. Allah tetap sayang kita. Allah tetap kasihkan kita. Sebab kejujuran kita. Sebab keikhlasan kita. Inilah yang dipandang oleh Allah. Kerana kita ikhlas dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi tuan-tuan jangan kita redha dengan apa yang telah kita buat. Walaupun kita lemah Tapi kita berusaha Saya dan tuan-tuan berusaha Untuk mengapai Kasih sayang Allah ini tuan -tuan. Cubalah Saya berusaha Dan tuan-tuan berusaha Untuk merasai Kasih dan sayang Allah Tuan-tuan apa yang Nabi buat Pada kita Bukan sekadar Nabi kasih saja pada kita tetapi Nabi mengasihi Allah lebih daripada segala-galanya. Ini kenyataan dan tuan, tuan ketika hendak wafatnya Saidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila malaikat berkata kepada Saidina Rasul mahukah aku meminta kepada Allah untuk menangguhkan akan kewafatanmu apa kata nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hatinya kita selalu dengar nabi sayangkan umatnya. Nabi sayangkan umatnya. Nabi sayangkan umatnya. Tetapi apabila hampir tibanya tuan-tuan saat kewafatan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi menjawab. Ketika malaikat ingin meminta kepada Allah untuk lanjutkan dan panjangkan umur Sayyidina Rasul. Nabi kata apa jangan. Jangan kau minta aku dipanjangkan umur kepada Allah kerana kata nabi aku terlalu rindu untuk bertemu dengan kekasihku dengan tuhanku yang maha tinggi inilah yang dirasakan oleh sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan bilakah kita pernah rasa kasih kita dengan Allah saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Hari bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah? Bulan bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah? Tahun bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah? Waktu bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah Subhanahu wa taala? bagaimana yang dirasai oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat ingin diminta untuk panjangkan umurnya nabi kata jangan kerana aku telah rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi kata nabi tuan, -tuan bilakah rasa itu pernah kita rasa bilakah perasaan itu pernah lalu di dalam hati kita ataupun seumur hidup kita kita tak pernah merasai akan perasaan itu tuan-tuan kalau kita tak pernah merasai perasaan itu siapakah kita pada sisi Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak pernah merasai akan perasaan kasih itu siapakah kita pada pandangan Allah Subhanahu wa taala itulah tuan-tuan yang perlu saya fikirkan dalam hidup ini jika tak ada kasih sayang Allah siapa kita tuan-tuan bagaimana hidup kita di akhirat besok di dunia tak lama saya selalu cakap dengan diri saya dan keluarga saya hidup dalam dunia ini sementara di sana selama-lama maka kita bersiaplah untuk kehidupan yang selama-lama jangan di sana kita apabila hadir di yaumul akhirah di negeri akhirat Allah tak mau memandang wajah kita kita takut sampai di sana Sayyidina Rasul tidak mahu memandang wajah kita sebab itu kita cubalah tuan-tuan berusaha untuk mencari hati yang sejahtera ini tuan-tuan apa yang disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala iaitu berusahalah kita mencari hati yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah nyatakan kepada kita man khasyyar rahman man khasyyar rahman bil ghaib wa jaa'a bi qalbin munib. Apa yang disebutkan oleh Allah iaitu orang yang takut kepada Allah Orang yang takut kepada Tuhan yang Maha Pemurah sedang dia tidak kelihatan olehnya dan dia datang dengan hati yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan besok dalam dunia tiada siapa di antara kita pernah melihat wajah Allah. Tetapi kata Abu Lais As-Samarqan Abu Lais As-Samarqan berkata Hari raya orang mukmin itu kata abul Lais as samarqan yang pertama iaitu bila dia dapat mati husnul khatimah. Kedua kata abul Lais as samarqan yang dikatakan hari raya orang mukmin itu apabila ia lepas daripada azab kubur. Ketiga apabila ia mendap dia diperolehi akan bighairi hisab kata Abu As-Samarqand yang keempat apabila ia dapat melepasi titian sirahat maka inilah hari raya orang mukmin dan yang yang kelima apabila ia dapat masuk ke dalam syurga Allah dan sebesar-besar hari raya orang mukmin kata Abu As-Samarqand yaitu apabila seorang hamba itu dapat menatap akan wajah Allah subhanahu wa ta'ala inilah sebenar-benar hari raya kata, kata Abu Lais As-Sammaqad tetapi kita perlu ingat apabila kita ini berdosa dengan Allah maka kita tidak akan layak untuk duduk dalam syurga Allah maka datanglah kepada Allah dengan hati yang bertaubat kepada Allah sebab itu Allah nyatakan kepada kita dalam hadis Qudsi Walaupun sebanyak mana dosa kita tuan -tuan, Seluas mana dosa kita Seluas lautan dan sebesar gunung sekalipun Kita datang kepada Allah Kita minta ampun dengan Allah kita merayu dengan Allah. Kita minta belas kasihan Allah. Jangan risau tuan-tuan. Allah dah janji kepada kita la ubali. Aku tidak peduli. Aku akan ampunkan dosa. Aku akan mampunkan dosa kamu kata Allah. Walaupun dosa kita seluas lautan, sebesar gunung sekalipun. Tuan-tuan, iblis ini meninggalkan satu sujud saja. Dia telah dimurkai oleh Allah. Sekali saja tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan bertanyalah kepada diri masing-masing dalam hidup kita kita tinggalkan sekali sujud atau beribu-ribu kali sujud telah kita tinggalkan. Dalam hidup kita berapa kalikah kita telah meninggalkan sujud kepada Allah? Iblis sekali saja tuan-tuan dia meninggalkan sujud kepada Allah. Aba wastakbara wa kana minal kafirin saya kena lihat diri saya zaman muda saya dulu berapa kalikah saya telah meninggalkan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala kalau bukan sekali kalau puluhan kali kalau ratusan kali kalau ribuan rakaat ribuan kali saya meninggalkan sujud kepada Allah apakah saya tidak dimurkai oleh Allah jika iblis yang hanya tinggal sekali sujud dimurkai oleh Allah, apakah kita yang telah meninggalkan sujud dengan Allah berpuluh-puluh dan beratus-ratus kali? Kita tidak dimurkai oleh Allah. Tetapi, kita kena ingat, rahmat Allah mendahului akan kemurkaannya. Allah minta kita mengaku saja di hadapan Allah dan kembali kepada Allah kita mengakulah dengan Allah sebelum Allah jemput kita tuan-tuan mati ni saya selalu cakap mati ni mengejut mati ni tak ada isyarat mati ni tak ada tanda tuan-tuan tiba-tiba je kita sakit tiba-tiba je Allah boleh panggil kita dan balik menemui Allah tetapi kalau kita balik dalam keadaan yang kita sombong dan kita tak mau mengaku kesilapan kita. Kita rasa kita orang hebat. Mau ke Allah tengok kita dan Allah pandang kita di awal akhirat. Mata kita yang selalu buat maksiat. Layak ke mata kita nak tengok wajah Nabi kita SAW. Alaihi Wasallam? Tonton. Beginilah ukurannya. Dalam dunia lagi. Mata kita, mata hati kita, mata roh kita tak dibenarkan untuk melihat wajah Rasul dalam dunia lagi tuan -tuan. kerana hati yang kotor kita masih lagi belum dapat melihat wajah Nabi kita di dalam mimpi dalam dunia lagi mata hati kita ditutup oleh Allah untuk melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bagaimana besok dekat akhirat tuan-tuan? Bolehkah mata ini yang berbuat maksiat? Mata ini yang melihat kejahatan? Mata ini yang berbuat maksiat? Mata ini layak untuk melihat akan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, mungkin kita rasa kita tak salah. Saya tengok diri saya dan tuan-tuan tengok diri tuan-tuan. Apa kesalahan kita? Tuan-tuan, rasa baik itu dosa, tuan-tuan. Nama dia ujub. Kita dah buang dulu. Dah buang atau belum sifat rasa baik ni. Ada tanda dia, tuan-tuan. Sombong ni dosa, tuan-tuan. Kita, bila kita menerima nasihat, kita terima tak? Guru saya selalu cakap dengan saya masa dia hidup. Tuan-tuan mungkin beruntung. Guru tuan-tuan masih ada di keliling tuan-tuan. Saya kesemua guru saya telah bertemu Allah Subhanahu wa taala. Satu hari saya pernah bertanya dengan guru saya. Saya tanya bila dia baca tentang hadis sombong, dia baca tentang hadis sombong tidak akan masuk syurga sekali-kali orang yang dalam hatinya ada sombong saya tanya guru macam mana nak tahu kita sombong dia cakap bila engkau dengar kebenaran engkau menerima kebenaran hati engkau tak rasa apa-apa pun hati engkau buat tak peduli hati engkau tak terusik pun. Ingatlah, tanda orang sombong itu mengakibatkan hatinya semakin keras dengan Allah. Jika perasaan itu kita lalui, tuan-tuan, saya dan tuan-tuan lalu, kita waspada sebab akibatnya adalah di akhirat. Akibatnya bukan dalam dunia. Orang yang sombong masih boleh makan. Orang yang sombong masih boleh berjalan. Orang yang sombong masih boleh cari duit, tuan-tuan. Tetapi di sana orang yang sombong tak akan dapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang kita paling takut. Orang yang sombong tak akan dapat syafaat daripada sayyidina Rasulina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang kita takut. Itulah yang paling kita risaukan. Keadaan kehidupan kita besok di akhirat. Saya tak kuat, tuan-tuan. Saya lemah. Saya tak mau apabila sampai di negeri akhirat kita juga tak kuat. Kita lemah, kita tak mampu menghadapi akan azab Allah. Azab Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, antara yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran yaitu hati yang sentiasa gemetar dengan Allah. Allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum wal muqimis salah wa mimma razaqnahum yunfikun. Hati yang dipandang oleh Allah. Hati yang sentiasa berhubung dengan Allah adalah hati yang sentiasa rasa gemetar dengan Allah pada ayat yang lain Allah nyatakan kepada kita tanda orang yang mukmin itu apabila disebut nama Allah hati kita rasa takut hati kita rasa gemetar dengan dengan nama Allah itu dengan asma Allah itu Tuan, tuan saya uji diri saya tuan, -tuan uji diri tuan-tuan malam ni sama-sama kita bangun Bangun tengah malam Kita duduk sorang-sorang Cubalah kita sebut nama Allah Apa yang kita rasa dalam hati kita Saya bangun tengah malam Tuan-tuan bangun tengah malam Kita sebut nama Allah Tak kisahlah Tuan-tuan nak sebut Ya Allah ke Tuan-tuan nak sebut Ya Rahman Cubalah tuan-tuan sebab kita takut Ketika kita dengar nama Allah Hati kita tak terusik apa-apa pun Ketika kita sebut nama Allah Hati kita tak terasa apa-apa pun Ketika Kita dengar akan kalam Allah Hati kita tak rasa apa-apa pun Tuan-tuan Syedina Omar Dia masuk Islam Sebab dengar Quran kita dengan Quran apa yang terjadi dalam hati kita. Sana Umar masuk Islam bila dia dengar surah Taha. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan sama-samalah. Saya bukan orang baik, tuan-tuan. Saya bukan ustaz. Saya bukan tuan guru, saya bukan baba tuan-tuan. Saya bukan siapa-siapa. Saya bukan siapa-siapa, tuan-tuan. Saya hanya pengemis rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala Saya orang jahat tuan -tuan. Saya bukan orang baik Tapi saya berharap Agar dijadikan dan dipilih oleh Allah Jadi orang baik Cubalah Saya dan tuan-tuan berusaha Berusaha untuk dapat hati Yang gementar dengan Allah Sampai tengah malam Kita cubalah panggil dia Ya Allah Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Bagaimana yang terjadi dalam hidup? kita Atau kita panggil dengan asma' yang lain. Kita suka asma' apa, tuan-tuan? Kita suka dengan nama apa? Kita suka dengan nama yang lain. Sebab hati kita keras. Kita panggillah tuan-tuan. Ya Latif. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف Tengah malam kita sebut Wahai zat yang bersifat Dengan yang maha lembut Maha lemah lembut Terusik tak hati kita Kita tengok Kita uji diri kita masing-masing Alah tuan-tuan Tak lama pun Tak lama semua orang akan baliklah... Jumpa dengan Allah tapi kalau kita jumpa dengan Allah hal keadaan hati kita tak pernah rasa takut dengan Allah. Sebab itu Allah sebutkan kepada kita di antara hati yang dipandang oleh Allah adalah hati yang takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Hati yang sentiasa rasa khauf, rasa khasyah. Takut apa tuan-tuan? satu je kita takut besok Allah tak terima kita kita takut besok kita balik Allah tak terima kita Allah tak terima kita sebagai hamba yang mukmin sebab dalam dunia ni Terbanyak salah dengan Allah. Allah sebut tentang dalam surah Al-Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbi faly'amal 'amalan saliha wa la yushrik bi 'ibadati rabbih ahada." Itu hamba Allah ni tuan-tuan. Ada sifat yang disebutkan kepada kita oleh ulama. Antaranya dia sentiasa takut jika dia lupa Allah. Kedua, dia sentiasa rasa bersyukur Atas nikmat yang Allah berikan kepada dia Dengan nikmat yang Allah beri kepada dia Tanda orang syukur ni Dia takut Untuk buat jahat tuan, -tuan Sebenarnya kita buat jahat ini dengan nikmat Allah Kita buat jahat ni sebenarnya dengan nikmat dia Kita buat maksiat dengan nikmat dia kita guna nikmat Allah untuk buat jahat. Tuan-tuan takkan tak ada rasa malu dalam hati kita langsung. Takkan sikit pun tuan-tuan tak ada rasa malu dengan Allah. Kita buka aib orang dengan nikmat mulut yang Allah bagi. Kita dengar maksiat dengan nikmat telinga yang Allah bagi kita memandang perkara kemaksiatan dengan nikmat mata yang Allah bagi. Kita lawan Allah balik dengan nikmat yang Allah bagi. Bolehkah kita jadi orang yang syukur dengan Allah? Sebab itu tuan-tuan yang paling kita takut apabila kita balik besok Allah tak terima kita. Tuan-tuan, kita rasa seronok bila kita dah semayang. Tapi kita lupa ke tuan-tuan ada dalam al-Quran Allah sebut ada neraka untuk orang semayang. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Neraka wel bagi orang semayang. Orang yang melewat-lewatkan semayang. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan tak pernahkah kita lewatkan semayang? Tuan-tuan, bersediakah kita untuk masuk neraka wil? Kita semayang. Tapi Allah siapkan satu neraka untuk orang yang salat ini. Ini yang Allah sebut dalam Al-Quran. Tak pernahkah kita rasa bersalah kerana kita lewatkan salat sehingga pernah sampai kepada akhir waktu kita tak salat lagi tuan-tuan semua atas sebab urusan dunia bukan sebab urusan akhirat tuan-tuan apa yang disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala iaitu berusahalah mencari hati yang sentiasa terikat dengan Allah dipanggil al-qalbul marbutah hati yang sentiasa berabitah dengan Allah Subhanahu wa taala berhubung bersambung dengan Allah kalau kita lihat apa yang diajar oleh sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada satu pekerjaan dan amalan dalam Islam ni tak ada doa kenapa nabi ajar begitu tuan-tuan masuk masjid, keluar masjid, masuk rumah, keluar rumah, apa-apa pekerjaan pun dalam Islam ada doa. Sebenarnya yang Nabi nak ajar doa kat tuan bukan. Yang Nabi nak ajar kita jangan lupa Allah. Kita berjalan tak lupa Allah. Kita naik kenderaan tak lupa Allah. Kita memasak tak lupa Allah Kita pakai baju tak lupa Allah Kita tengok cermin tak lupa Allah Semuanya Kita masuk tandas tak lupa Allah Sebab semuanya ada doa Sebab itu Allah nyatakan dalam Al-Quran Fa'idha kudiyatis salah Fantashiru fil ardi wabtaru min fadlillah Wazkurullah kathiran la'allakum tuflihun kalau nak berjaya, Jadilah orang yang tak lupakan Allah Orang yang sentiasa ingat Allah Hatinya sentiasa terikat dengan Allah Tak lupa Allah Dia buat apa pun tak lupa Allah Sehingga kan tuan-tuan Kita dapat jadi orang yang Kita boleh menyatakan Rabbana ma khalaqtahaza batila Tuhan Ya Allah apa yang kau takdirkan tak ada yang tak yang tak benar tak ada yang sia-sia selalu cakap dengan diri saya kadang-kadang kita sihat kadang-kadang kita sakit kenapa Allah bagi kita sakit sebab Allah nak hapuskan kesilapan kita Allah nak hapuskan dosa kita kerana kita sampai tak tahu apa dosa aku buat kerana apa tuan-tuan sebab kita rasa kita baik. Kita rasa kita bagus. Sampai kita tak tahu apa dosa aku buat ya. Eh? Sebenarnya perkara itulah yang dirasai oleh iblis sebelum ia dilaknat. Dia sentiasa diri dia bagus. Nabi ajar kita supaya kita sentiasa muhasabah diri kita. Sampai Allah nyatakan kepada kita Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin dan apa lagi yang disebut oleh Allah kita berusahalah tuan-tuan kita cari hati yang disebut oleh Allah hati yang sentiasa tunduk dengan Allah hati yang sentiasa sujud dengan Allah kita patuh dengan Allah tuan-tuan kita taat dengan Allah. Ini Allah sebut dalam surah al hajj ayat 54. Kita sentiasa tunduk dengan Allah. Jangan kita lawan Allah. Saya azamlah tuan-tuan, mulai malam ni dan tuan-tuan azamlah. Ya Allah, berilah aku kekuatan supaya aku sentiasa tunduk dengan perintah Jadilah aku ya Allah Hamba yang tak nak melawan kau Ya Arhamar Rahim Kita semayang tuan-tuan Kita puasa, kita zakat Tapi masih lagi kita buat maksiat Sombong Ujuk Mengumpat Memaki Dan sebagainya Pemarah Ini semua perkara yang berdosa tuan-tuan Perkara yang tak dibenarkan oleh Allah Perkara yang dilarang oleh Allah tapi kita tak perasan dosa-dosa ni. Dosa-dosa riak dan sebagainya. Kita tak perasan. Kita datang kepada Allah solat dalam keadaan hamba yang sombong dengan Allah. Macam mana kita nak dapat seperti ini yang Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun. Orang mukmin yang berjaya dia semayang dalam keadaan yang khusyuk. Kita gagal sampai sekarang tuan-tuan. Kerana kita tak pernah rasa khusyuk dalam salat. Kita bukan orang yang berjaya, tuan-tuan. Kita masih lagi orang yang gagal. Allah sebut orang mukmin yang berjaya, mereka ini salat dalam keadaan yang khusyuk. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Bila kita rasa khusyuk dalam salat? Saya gagal. Saya tak tahu tuan-tuan, mungkin tuan-tuan telah dianugerahkan khusyuk. Saya gagal, saya tak boleh bangun malam setiap malam. Mungkin tuan-tuan orang yang setiap malam bangun malam. Sujud dengan Allah. Bertahajud kepada Allah. Fatahajat bihi na filatallak. Asa ayyab asa karabbuka maqaman mahmuda. Saya masih gagal sampai sekarang tuan-tuan. Saya masih tak mampu lagi. Kita masih terus menangis. Minta dengan Allah. Sampai waktu subuh. Kita tuan-tuan Tengok jam, ya Allah, dah masuk subuh Aku tak dapat semaya malam Kadang-kadang kita bangun ke 4 pagi Kita tidur balik, tuan-tuan Kita tak mampu nak angkat takbir Badan kita sehat Kita kuat Kita bertanya dengan diri Ya Allah Kenapa aku tak mampu angkat takbir? Kenapa aku tak mampu nak angkat tangan aku Untuk salat tahajud Kenapa ya Allah? Kita tanya dengan diri kita. Tuan-tuan bukan sehari, tuan, tuan dah puluhan tahun kita macam ni. Bukan sebulan, dah puluhan tahun kita masih tak mampu angkat tangan kita untuk sujud dengan Allah pada dua per tiga malam. Walaupun Allah janji dengan kita satu janji yang besar. Dalam hadis Qudsi Allah janjikan kepada kita Waktu dua per tiga malam tu Siapa yang datang minta ampun Siapa yang meminta ampun Maka Allah ampunkan Siapa yang ada hajat Minta dengan Allah Allah kabulkan tuan, -tuan Walaupun peruntukan yang besar Diberikan kepada kita Tapi seolah-olah kita tak mau Kita tak pedulikan peruntukan itu lalu saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan apakah selama ini kita tak sedar yang kita dalam kesombongan kita sombong dengan rahmat Allah setiap malam Allah peruntukkan kepada kita waktu itu tetapi kita tak pernah pun rasa menyesal kita susah hati kita gelisah kita rasa gagalnya aku dalam hidup ini di dunia orang nilai duit kita tuan-tuan orang nilai kereta kita orang nilai rumah kita tetapi di akhirat orang tak nilai itu semua orang tak tengok itu semua yang orang tengok adalah ketakwaan kita kepada Allah sujud kita dengan Allah tunduk kita dengan Allah kalau kita bongkak tempat kita dalam neraka Allah Subhanahu wa taala nauzubillahi min dan yang terakhir tuan-tuan hati yang disebut oleh Allah adalah hati yang jinak dengan Allah tuan-tuan boleh tengok dalam surah al-anfal ayat 63 carilah tuan-tuan berusaha minta dengan Allah agar kita sentiasa berjinak-jinak dengan Allah Subhanahu wa taala kita berkasih-kasih dengan Allah Kita bersuka-suka dengan Allah Kita selalu dekat dengan Allah Tuan-tuan Saya selalu tanya diri saya Dalam satu hari, satu malam Berapa kali kita sebut nama dia Kalau tak ada semayang lah tuan-tuan Jika semayang lima waktu ni tak wajib Berapa kali kita sebut nama dia Jikalah Lima waktu ni tak wajib tuan-tuan Berapa kali kita sebut nama dia Dalam satu hari satu malam Kita bersyukur sebab ada salat lima waktu Maka dalam kita lalai-lalai Kita dapat sebut nama dia Kita dapat mengucapkan Allahu Akbar Kita dapat baca fatihah Kita dapat baca surah Kita dapat baca tasbih Kita dapat baca istighfar Kita dapat baca selawat Dengan adanya salat sebab itu yang Nabi nyatakan kepada kita as-salatu imaduddin, Faman aqamaha اقام الدين ومن tarakaha faqad هدم din Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sempena bulan Maulid ini. Tuan-tuan, saya berharap dengan Allah mulai pada malam ini tuan-tuan kita berazamlah. Banyakkanlah selawat kita pada Nabi. Amalan selawat ini tuan-tuan Nabi janji Aida. Satu selawat Kita dapat sepuluh rahmat Janganlah banyak-banyak tuan-tuan Kalau mulai malam ni Kita dapat baca sepuluh kali cukup Kalau sebulan Dah tiga ratus tuan-tuan Kalau sepuluh bulan Kalau dua belas bulan Kita kali dengan sepuluh Kalau sebulan Dah ada tiga ratus kita kali dengan 10 tuan-tuan telah ada 3000 rahmat untuk kita Allah tahu kita Allah tahu kita orang malas tapi jangan kita ikutkan malas tu jangan kita ikutkan sangat malas tu nanti kita rugi tuan-tuan apa salah je bulan maulid ini dan teruskan sampai bila-bila sehari 10 je kita selawatlah dengan nabi Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad setiap hari 10 Allah kurniakan kepada kita 10 kali 10 100 rahmat rahmat ni tuan-tuan kita tak tahu mungkin rahmat ini dengan jalan Allah selamatkan kita dari kecelakaan saya amat berharap bulan ni bulan bulan hujan apa yang kita nak sangat tuan-tuan? Kita nak selamat supaya kita tak dikurniakan balak banjir. Apa salahnya? Siapa yang boleh tahan air naik tuan-tuan? Siapa yang boleh turunkan air? Allah tunjukkan kepada kita air dapat musnahkan bangunan. Habis tenakan, habis perniagaan, habis barang-barang. Kalau tak ada rahmat, kita ada apa tuan-tuan? Kita cuma boleh lari dari atas bukit. Tapi ingat, pernah terjadi satu peristiwa. Walaupun lari di atas bukit sekalipun. Maka kita dimusnahkan oleh Allah. Iaitu zaman Nabi Allah Nuh Salam Sebab itu, tuan-tuan, kita jangan sombong dan mungkar Mulalah pada hari ini. Jangan banyak. Sepuluh saja, tuan-tuan. Selawat kita. Tak payah panjang pun. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد

Nabi seronok mendengar suara-suara gitu. -suara Bukan apa tuan-tuan. Saya kadang-kadang bila baca selawat kadang-kadang kita terbayang macam kita duduk depan maqam Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan apa kadang-kadang kita sedih tuan-tuan. Sedih. Kita baca selawat, Nabi sayang kita. Dan kita kata kita sayang Nabi tapi kita tak mampu baca selawat. Nabi nak, nak percaya cakap kita Yang kadang-kadang jelah -kadang, saya kadang-kadang sedih tu sebab apa kadang, kadang kita baca selawat dengan kadang macam kita terasa kita duduk depan makam Nabi. Macam mana keadaan dia tuan-tuan kita ramai-ramai baca selawat duduk depan makam Nabi. Kita nak buat macam tu tak boleh Sebab kat sana kan tak bagi kan tuan-tuan Kat sana dekat Madinah kan tak boleh Kita dapat bayangkan aja tuan-tuan Kita kat sana nak buat ramai-ramai macam tu Depan maqam Nabi kita baca selawat Tak boleh dilarang Tapi kita cuba dapat bayangkan aja kita baca selawat seolah-olah kita ada di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalaulah Rasulullah hari ini duduk tuan-tuan kalau Nabi hidup hari ni tuan-tuan seronoknya dia dengar suara kita semua jika Nabi hidup pada hari ini dan saat ini... dia dengar kita baca selawat Nabi seronok tuan-tuan dia dengar kita alunkan selawat Nabi seronok tuan-tuan suka sangat bolehlah kita bayangkan keseronokan sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan kita tak dapat Ikut semua pun Sunnah Nabi Sekurang-kurangnya Kita buatlah Nabi seronok Dan insya Allah Seperti yang disebut oleh Tuan Pengurusi tadi Lepas ini kita akan baca selawat Kita bacalah sama-sama insya Allah mudah mudahan Suara kita didengar oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa akhir kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم dengan كل suara-suara kami yang sedang bermunajat ini ya Allah ya Allah ampunkanlah dosa kami dan maafkan kesalahan kami ya Allah Kurniakanlah atas kami ya Allah akan hati-hati yang kau sebut di dalam Al-Quran ya Arhamar Rahimin. Ya Allah jadikan kami orang baik ya Allah. Jadikan isteri kami orang baik. Jadikan anak-anak kami orang baik. Jadikan keturunan kami orang baik. Jadikan sahabat-sahabat di sekeliling kami orang baik. Ya Allah, jadikan kami mengasihi sekalian orang mukmin di sekeliling kami dan sekalian orang mukmin di sekeliling kami mengasihi kami ya Allah. Seperti mana yang seperti mana yang telah dibuat oleh junjungan kasih kami Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa mengasihi akan umatnya. Ya Allah, sempena bulan Maulid yang penuh dengan kemuliaan dan keberkahan ini ya Allah. Kami mohon kehadrahmu. Kurniakan atas kami syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kurniakan kami syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kuniakan syafaat Nabi atas kami. Kuniakan syafaat Nabi atas isteri kami. Kuniakan syafaat Nabi atas anak-anak kami. Kuniakan syafaat Nabi atas menantu kami. Kuniakan syafaat Nabi atas cucu kami, Ya Allah. Dan keturunan kami. Ya Allah, masukkan kami dan kuniakan atas kami jannahmu. Ya Allah, mudahkan kami urusan kami di padang mahsyar kelak, Ya Allah ringankanlah hisap kami ya Allah lepaskan kami akan titian siratal mustaqim ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu alaihi wasallam muhammad alaihi wasallam muhammad walhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum